Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan juga salam sejahtera di kepada semua pendengar Radio Malaysia Kedah FM Yang terus kekal lagi bersama kami Alhamdulillah Setiap hari Jumaat pada pukul 12.15 minit tengah hari Sama-sama kita ikuti untuk rancangan podcast Jom Ikut Sunnah Alhamdulillah Saya doakan kepada anda semua yang terus, -terus kekal bersama kami Setiap dalam keadaan baik dan juga rahmat Allah Subhanahu SWT InsyaAllah Jadi dan juga untuk ketika ini juga Kita akan terus ikuti Jom Ikut Sunnah Yang mana satu ruang santai Yang syarat juga dengan pengisian dengan tentang amalan-amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh dihayati dan juga amalkan dalam kehidupan seharian kita insya-Allah. Dan uh, untuk ketika ini kita bersama dengan yang berbahagia Tuan Sheikh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir iaitu mudir Zawiyah Nasriyah dan fellow Najwah Ulama dan Intellectual Yayasan Ida Dakwah Islamiah Malaysia Yadim yang akan menyentuh topik yang sangat menarik untuk hari ini iaitu berkaitan dengan sunnah ketika bermusafir. Assalamualaikum Tuan Sheikh. Waalaikumsalam Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah Setiap minggu bersama dengan Tuan ini, banyak ilmu kita dapat Jadi, untuk ketika ini juga kita dah masuk ke episod yang ke-24 Jadi, insyaAllah kita dapat sama-sama untuk ilmu yang kita sampaikan Jadi, kalau kata anda semua ada dapat ilmu ini, jangan lupa untuk sharekan kepada rakan-rakan anda Untuk sama-sama kita juga dapat pahala, insyaAllah Baik, Tuan Syah, sebelum kita nak memulakan uh, perjalanan uh, Selain daripada persiapan fizikal uh, Seperti mengemas beg Nabi Rasulullah SAW mengajar kita untuk melakukan beberapa amalan penting seperti solat sunat musafir dan membaca doa. Yeah. Jadi mengapakah amalan-amalan rohani ini dianggap begitu penting sebagai langkah pertama dalam setiap musafir kita insyaAllah. Baik. Bismillahirrahmanirrahim Alamin Wassalatu Al wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah Rasulil Amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'ad sidang pendengar dan uh, Abang DJ yang dimuliakan Allah uh, Bermusafir ini adalah merupakan salah satu daripada uh, sunnahnya para awliya Allah subhanahu wa ta'ala Dan juga sunnahnya para anbiya alaihi musallatu wassalam Dan uh, disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa uh, As-safar qita'atun minal a'zab Ia ini safar ini, bermusafiran ini adalah merupakan uh, cebisan daripada a'zab Maka uh, dianjurkan bagi kita ketika mana bermusafir Kerana permusafiran uh, di atas muka bumi Allah Ta'ala ini Sering dihadirkan perasaannya oleh para sufi Bahawa ianya seakan kita bermusafir kepada Allah Azza wa Jadi permusafiran ini penuh dengan ujian Penuh dengan uh, cabaran Penuh dengan perkara-perkara uh, yang tidak disukai biasanya Oleh kebiasaan ataupun fitrah seorang manusia tersebut Maka karena itu dalam sunnah diajarkan kepada kita agar mengikat dan meletakkan perjalanan kita tadi tawakalnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak dilepaskan daripada hubungan hamba tadi dengan Allah Azza wa Karena itu disebutkan oleh Sayyidina Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud dan Al-Imam Mutirmidhi. Iza qarajar rajulu jika seseorang lelaki itu keluar... ar rajul di sini dengan makna umum. Hmm. Bukan hanya lelaki tetapi termasuk wanita. Min baytihi daripada rumahnya faqal. Lalu dia menyebutkan... Bismillah tawakkaltu ala Allah. Yeah. La hawla wa la quwata illa billah. Yukalu lalu disebutkan oleh malaikat hmm. Yang akan menemani permusafiran tersebut... Kalau dia baca doa tadi. Hasbuk. Kata beliau. Hasbuka kalau perempuan. Hasbuki. Wukita Kalau perempuan Wukiti Wahudita Atau Huditi hmm. Jadi Dalam riwayat disebut Hasbuka Wukita Wahudita hmm. Dengan makna uh, Mencukupi bagi. Jadi engkau akan dilindungi Dan engkau akan diberikan petunjuk yeah. Jadi maknanya uh, Baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi so, Wasallam Mengajarkan so, so. kita dengan uh, Solat sunat musafir yeah. Diajarkan kita untuk kita berdoa dalam perjalanan naik kenderaan ada doanya kerana untuk ribat dan ikatkan hati kita bahawa la haula wala quwata illa billah tidak ada daya kekuatan bagi kita melakukan sesuatu melainkan hanya dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah yang ditunjukkan oleh Allah yang diberi panduan oleh Allah maka seorang yang memulakan perjalanan demikian perjalanannya akan diberikan oleh Allah dengan kebaikan kalau diuji dalam perjalanan maka Ujian tersebut akan mampu dihadapinya dengan baik. Ya. Dan kalau ada berlaku kekurangan dalam perjalanannya tadi nanti akan dicukupkan. Karena telah disebutkan oleh malaikat yang malaikat ini doanya mustajab. Ya. Wukita, ya. Yang ini dicukupkan. Ya. Wahudita, dijaga kamu wukita, wahudita dan kemudian hasbuka, akan ya. nah, dicukupkan bagi kamu. Maka perjalanan dalam musafir macam-macam boleh berlaku. Ya. Ha? Dan uh, bila mana doa tadi disebutkan, insya Allah perjalanan tadi akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan akan dipandu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu kita dituntut untuk melazimkan dengan doa, melazimkan dengan solah dan seumpama dengannya tadarruk dan meletakkan pengharapan penuh hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, insyaAllah Kepada semua pendengar Radio Malaysia Kedai FM Kita akan dapat lagi maklumat lanjut dan juga ilmu Yang akan disampaikan oleh Abang Tuan Syah InsyaAllah kita berehat seketika Kepada anda semua jangan ke mana-mana Terus tinggalkan selepas ini Podcast Jom Ikut Sunnah InsyaAllah kita berehat seketika Terima kasih kepada anda semua Assalamualaikum Dan juga salam sejahtera Terus kekal bersama dengan Sazera Nova Dan Alhamdulillah Kita terus sambung Dalam rancangan Jom Ikut Sunnah Yang mana sentiasa Memberikan ilmu-ilmu yang terbaik Dan tadi kita dah kongsi Di pusingan yang pertama Berkaitan dengan uh, Bu Safir Jadi insyaAllah Kita nak terus untuk pusingan yang kedua Jadi mungkin juga Ada yang baru Saja tonton kami Di live Facebook kami Kedah FM Dan juga dengarkan kami Di Fikusi Jangan lupa untuk Sharekan kepada rakan-rakan anda Untuk sama-sama kita dapatkan ilmu Yang akan disampaikan oleh Tasha Baik Tasha Uh, untuk yang seterusnya pula Islam memberikan kemudahan rolsah ya kepada orang yang bermusafir seperti kebenaran untuk melakukan uh, solat jamak dan qasar ya. dan bagaimanakah cara kita nak memanfaatkan kemudahan ini dengan betul dan apakah hikmah di sebaliknya yang menunjukkan sifat Allah yang maha pengasih dan maha pemurah itu. Tafadhal. Naam. Uh, musafir seperti mana kita sebutkan tadi adalah merupakan uh, Qita'ah min al-'ada. Ya. Merupakan salah satu daripada Uh, cebisan daripada azab Azab kenapa? Karena yang pertama Orang yang bermusafir ini Dia akan tinggal daripada negerinya ya. Yang ini meninggalkan negaranya Dan negeri tempat dia tenang ya. Yang kedua Dia akan meninggalkan kekasih-kekasihnya Anak-anak ya. isterinya dan seumpah dengannya Dan keluarga ya. dan yang ketiga dia tidak tahu lagi apa yang akan didapatkan olehnya ketika mana dalam perjalanan. Kalau ya. itu disebut dengan azab. Lalu uh, diberikan rukhsah di dalam Islam dalam syariat agama Allah taala kerana para ulama mengatakan bahawa uh, rukhsah dalam safar ini adalah kerana safar itu sendiri. Okay. kerana bukan disebabkan kerana keletihan, okay. bukan kerana kesusahan, kerana kesusahan, keletihan dan seumpama dengannya adalah hikmah. Yeah. ataupun perkara-perkara yang mendatang. itu dalam usul para ulama usul fiqh menyebutkan bahawa al hukmu uh, yaduru ma'a illatihi okay. wujudan wa adama. Ya. Jadi hukum itu akan terkait dengan uh, illah uh -huh. bagi perkara tersebut. Jadi kalau dibahas, apakah illah uh, dibenarkan untuk kita mengambil rukhsah ketika safar? Ya. Iaitu safar itu sendiri uh -huh. Jadi kerana itu tak boleh ada orang tanya kepada kita kalau uh -huh. sekarang ni tak sama dah macam dulu. Yeah. Dulu orang naik kuda, orang naik keldai, orang naik unta. Uh -huh. Sekarang dah naik motor bang, dah naik kereta api, dah naik kereta ada aircon dan seumpama dengannya. Jadi adakah Rukhsah tidak boleh lagi diambil Tidak Karena Yang dibincang oleh para ulama Adalah pada maksud safar itu sendiri Bahawa jarak safar yang dibenarkan oleh syarak Dalam mazhab kita Mazhab kita syafi'i Disebutkan oleh para ulama Iaitu mesti melebihi dua merhalah Dua merhalah dan ke atas Iaitu dengan maksud Dalam kiraan kilometer sekarang ini Berlaku perbincangan di kalangan ulama Tapi kebanyakan mereka menyebutkan bahawa 81 kilometer ke atas adalah dibenarkan untuk seorang tadi mengambil rukhsah. Mm -hmm. Jadi apa yang perlu kita lakukan? Yang pertama, kena tahu dulu hukum-hakam berkaitan dengan rukhsah. Yeah. Ya. Jadi kena tahu hukum-hakam berkenaan dengan solat jamak, berkenaan dengan solat qasar dan uh, kena dipelajari terlebih dahulu. Bermaksud mm -hmm. seseorang yang ingin mengambil uh, keringanan daripada Allah Subhanahu wa taala perlu baginya mempunyai ilmu. Jadi dia tidak boleh sepatutnya bagi seorang yang ingin bermusafir kalau dia tidak menuntut ilmu terlebih dahulu dan ini yang berlaku kepada sebahagian di kalangan uh, para uh, traveler pada waktu sekarang ini ya. kalau kita lihat yang mereka hanya uh, men, apa ni menginginkan uh, perjalanan mereka tadi ke negara-negara luar ya. adalah semata-mata untuk keseronokan sahaja dan ya. juga menghilangkan lelah semata-mata ya. tanpa uh, mengetahui uh, perkara yang sepatutnya dilakukan ketika safar ya kerana safar tidak akan boleh terlepas daripada uh, daripada maksud dan hikmah yang Allah taala letakkan. kerana hmm. itu sebahagian para sufi mengatakan bahawa safar tidak boleh dilakukan melainkan kepada kumal iaitu hmm. di kalangan para sufi yang telah melalui proses perjalanan yeah. tarbiyah. Hmm. barulah dia boleh bermusafir. kenapa? kerana okay. dalam permusafiran kita ke tempat yang orang tidak kenali kita. okey. Yeah. Maka kemungkinan kita akan melakukan perkara perkara yang tidak kita lakukan di negara kita. Ya, maksiat dan seumpama dengannya. Karena itu para ulama membahaskan masalah berkaitan dengan kalau tujuan safar tadi adalah karena maksiat, adakah hmm. boleh diambil rukhsah? Hmm. Kalau maksiat tadi berlaku di tengah perjalanan, adakah boleh diambil rukhsah? Hmm. Atau uh, ketika sampai asalnya dengan tujuan yang baik tapi ketika sampai di sana melakukan maksiat adakah boleh diambil rukhsah? Ah ini semua dibahas oleh para ulama. Disebut dengan safar bil ma'as, bad bil ma'asiyah... safar fil ma'asiyah... dan seumpama dengannya. Maka kesemua ilmu tadi perlu dipelajari terlebih dahulu sebelum mengambil rukhsah. Karena ada orang kadang, kadang dia pergi untuk melakukan maksiat. Tujuan dia pergi musafir ke Kuala Lumpur adalah kerana untuk melakukan maksiat contohnya. Adakah dia boleh untuk melakukan jamak qasar? Pada waktu tersebut mm -hmm. ulama mengatakan bahawa Safar dengan tujuan melakukan maksiat Maka ianya tidak dibenarkan untuk mengambil ruksah mm -hmm. Kerana tidak ada ruksah Bagi seseorang yang Ingin melakukan maksiat kepada Allah Kerana ruksah dianggap sebagai anugerah mm -hmm. Ruksah adalah merupakan uh, Tajalli sifat rahmatnya Allah Kepada hamba tadi Kerana ini hamba telah mengikuti perjalanannya Dalam kebaikan yeah. Maka aku beri kepadanya dengan keringanan Solatnya yang empat rakaat dikurangkan jadi dua, dan uh, yang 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 dilakukan pada waktu yang kedua boleh digabungkan uh -huh. dan boleh ditakhirkan pada waktu yang kedua dan seumpamanya. Maka uh -huh. ini dalil menunjukkan bahawa ianya uh, tanda kepada keagungan Allah, rahmat uh -huh. Allah Ta'ala uh -huh. kepada hamba. Maka rahmat tidak boleh untuk kita sewenang-wenangnya uh -huh. melakukan tanpa mengikuti dengan panduan yang telah disebutkan oleh para ulama. Uh -huh. Maka kerana itu ...safar... Permusafiran perlu dengan air ya. Perlu dengan panduan Perlu melihat bagaimana para ulama dan awliya Bermusafir di jalan Allah Subhanahu SWT Dan uh, moga ia hanya dapat panduan insyaAllah InsyaAllah Baik Kepada semua pendengar Radio Malaysia FM Kita berada seketika Dan sebenarnya banyak lagi kita nak kongsikan untuk anda semua Di penghujungnya nanti Jangan ke mana-mana Terus kekal bersama kami dalam jam Ikut Sunnah Kita berada seketika insyaAllah Terima kasih kepada anda semua yang terus kekal lagi bersama dengan saya Zurenova dalam rancangan podcast Jom Ikut Sunda Alhamdulillah, Terima kasih juga kepada anda semua yang terus mendengar dan juga menonton daripada awal sampailah sekarang ini kita berada di penghujung. Tetapi bukan di penghujung terus, kita juga dapatkan lagi antara ilmu yang kena sampaikan oleh tuan chef sendiri ya Allah. Baik dan uh, untuk ketika ini juga kita nak kongsikan berkenaan dengan rumusan uh, yang terakhir ataupun uh, pusingan yang terakhir. Seorang musafir yang baik sentiasa menjaga adabnya. Ya. Yeah. Rasulullah SAW sering berzikir dan utamanya mengucapkan takbir iaitu Allahu Akbar ketika melalui jalan yang mendaki dan juga bertasbih subhanallah ketika melalui jalan yang menurun. Jadi hmm. apakah yang boleh kita pelajari daripada amalan zikir ini tentang bagaimana seorang mukmin sepatutnya melihat setiap keadaan dalam perjalanan insyaallah. Ya, hmm. Um, baik. disebutkan dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari. Yeah. Uh, Kuna ida saidna kabarna, mm. wa ida nazzalna sabbahna. Mm. Kami kata para sahabat Nabi ketika mana bersama dengan Sayyidina Rasul bermusafir yeah. Ketika naik ke tempat yang tinggi mm. maka kami akan bertakbir Dan ketika turun daripada tempat yang tinggi ke tempat yang rendah maka kami akan bertasbih mm. Maka di sini uh, para ulama melihat uh, hikmah di sebalik Kenapa Nabi SAW memilih doa yang demikian Jadi kita boleh amalkan ni kalau naik kapal terbang contohnya Ketika kapal terbang tengah naik Maka boleh disebutkan dengan takbir Dalam masa yang sama berdoa dengan doa naik kenderaan Dan ketika kapal terbang ingin turun Maka kita banyakkan tasbih pada waktu tersebut Itu juga naik bukit Dan walaupun uh, bukit tersebut kecil Kita naik dengan kaitan dengan kenderaan dan seumpama dengannya Maka ini kata Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu uh, mengatakan bahawa al-mu'min yaj'alu كل setiap mukmin ini dia akan mengambil ibrah hmm. dengan perjalanan apa sahaja bentuk kehidupannya hmm. maknanya hatta tahawul perubahan dalam kehidupannya dengan hanya naik bukit dan kemudian turun bukit sahaja hmm. akan berubah uh, dan ingatannya tadi tidak akan sekali-kali terlepas daripada mengingati Allah Subhanahu SWT Maka kesemuanya diribat, diikat hatinya dengan Allah Azza wa Jal. Ketika naik bukit dan ketika turun bukit Maknanya dengan bahasa yang lain Dengan perubahan apa sahaja dalam kehidupannya hmm. Al-Imam Abdul Wahab Sha'arani mengatakan Kata beliau At-tariqul munhadir Yuzakirul yeah. arifu bitawadu'ihi Jalan yang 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 rendah kalau kita dalam dalam apa ni jalan yang yang rendah yang semakin menurun hmm. itu akan mengingatkan hamba tersebut kepada uh, tawadhu'i hmm. seorang arif tadi arif billah dia akan melihat bahawa ini yang sepatutnya dia tawadhu' hmm. maka dia akan tasbihkan Allah Subhanahuwataala Allah yang maha suci hmm. jadi Allah tidak disifatkan dengan sifat penurunan hmm. Allah tidak disifatkan dengan sifat yang rendah seperti mana kita sekarang sedang menurun dan merendah Maka kita mengucapkan dengan subhanallah Dan ketika mana dia naik ke atas gunung pula وَالْطَرِيقُ الْمُرْتَفِعِ يُزَكِّرُهُ بِيْشْتِهَدِهِ Maka jalan yang naik pula meningkat Yang pertama dia akan mengingat bahawa Allah subhanahu wa ta'ala tidak bertempat seperti ini Allahu Akbar mengkuli syait Allah maha besar daripada segala sesuatu dan Allah lebih besar daripada keadaannya Walaupun saya naik sekarang ni Nampak keadaan Zahirnya naik Yang menaikkan saya adalah Allah Yang menurunkan saya adalah Allah dan apa saja kehidupannya Ketika turun naik kehidupannya yeah. Maka dia akan mengikat dirinya dengan Allah subhanahu wa ta'ala Karena kuluna musafir Setiap kita ni musafir Ada musafir ni sebenarnya Apa ni uh, Mazun ya. Yeah. Kalau kita tatbikkan dia bukan hanya dalam permusafiran semata-mata dalam perjalanan yeah. kita nak pergi ke negara luar dan seumpama yeah. setiap hari kita adalah musafir kepada Allah yeah. innaka anta ayyam kata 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 sebahagian ulama kamu sebenarnya adalah hari-hari yang berlalu maka hari yang berlalu kita telah tinggalkan dan kita tak akan mampu untuk patah balik semula maka itu sebenarnya yang paling jauh bagi kita al imam al-ghazali ketika ditanya apa yang paling jauh bagimu harimu yang detikmu yang telah berlalu itu yang paling jauh bagi kita kerana tak akan mampu dan mustahil kita akan patah balik semula kita kalau ke negara luar yang jaraknya ribuan kilometer Mungkin kita akan putih, boleh patah balik mm -hmm. Tapi kalau masa yang telah berlalu Nah, mustahil Tidak akan boleh patah balik Maka setiap kita akan memusafir terus Terus dan terus Maka apa yang perlu kita lakukan? Mengikat hati dengan Allah Mengingat bahawa naik turunnya kita adalah kerana Allah dan dari Allah Dan tidak ada selainnya yang boleh melakukan, melainkan Allah Maka ketika hamba tadi mengikat kau tersebut dengan hatinya Zikir-zikir yang dibacakan tadi, difahami olehnya Maka insya Allah hamba ini akan jadi hamba yang sentiasa muraqabatullah Sentiasa mengingati Allah Ta'ala dalam apa jua keadaan sekalipun Dan moga-moga kita semua menjadi orang-orang yang sentiasa bermusafir kepada Allah Membersihkan dan membetulkan kehidupan kita Dan diberikan kebaikan nanti ketika mana bertemu dengan Allah dan Sayyidina Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Baik itu acara perceraian Dan juga ilmu yang telah disampaikan Oleh Tuan Syekh Tuan-tuan tadi Baik Alhamdulillah Kita dah sampai ke hujungnya dah Apapun uh, Selesai perkongsian kita Dalam program Jom Ikut Sunnah Pada hari ini Iaitu Sunnah Ketika Musafir Diharapnya Ia memberikan manfaat Dan juga membuka ruang Untuk kita semua Lebih teliti Dan juga mengamalkan Sunnah Rasulullah SAW Dengan ilmu Dan juga kefahaman Yang lebih tepat Dan uh, setiap amalan Yang dilakukan dengan ikhlas berdasarkan ilmu Yang sahih InsyaAllah Akan mendapat ganjaran daripada Allah subhanahu wa taala dan juga sekali lagi ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama kami daripada awal sampailah akhir dan uh, juga sekali sekali juga diucapkan ribuan terima kasih kepada uh, panel kita iaitu tuan Sheikh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir, Mudir Zawiyah Nasriyah dan Fellow Natuah Ulama dan Intelektual Yayasan Dakwah Islam Malaysia Yadim dan insya-Allah kita akan jumpa lagi pada episod-episod episod yang seterusnya. Ada lagi perkongsian dari akan dikongsikan untuk anda setiap hari Jumaat pada pukul 12.15 tengah hari insya-Allah. Jumpa lagi kepada anda semua pada minggu depan dengan topik yang lebih menarik. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera.